Walaupun terkilan tidak dicalonkan, namun perasaan itu diketepikan penyandang kerusi Parlimen Ketereh Tan Sri Anwar Musa untuk turun berkempen membantu muka-muka baharu yang ditampilkan parti BN. Menurut beliau, calon baharu perlu diberi peluang memegang kepimpinan sekaligus memberi nafas segar dalam pentadbiran. BN yang menawarkan calon baru paling ramai, 80%. Yang terdekat pun hanya 60%. Sebab BN menawarkan 80% calon-calon baru, sebagian besarnya adalah muda. Dan saya fikir ini for the future, ada satu pendekatan yang baik. Jadi setengah calon baru ini mungkin dilihat macam disadvantage sebab mereka baru. Tapi kalau saya lah, saya looking back, saya jadi calon waktu umur saya 28 tahun. Dan saya boleh beri khidmat yang lama dan dapat kumpul pengalaman. Tambah beliau, bagaimanapun niat perlu diperbetulkan untuk memastikan khidmat masyarakat terus diberikan. Beliau berkata demikian selepas meluangkan masa beramah mesra bersama jentera PDM Felda Lurah Belud di Bentong.